Aduh, macam mana ni? Hei, susahlah. Mana nak tulis ni? Apa tu? Hakim tulis huruf apa? Saya nak tulis tapi saya tak pandailah cikgu. Ya ke? Hakim nak tulis huruf? Okey, hari ni cikgu nak ajar Hakim menulis huruf. Betul ke cikgu? Ya. Ye! Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua adik-adik? Amboi, manis-manis adik yang sedang menonton pada hari ini ya. Macam itulah, kena ceria, kena semangat, yang penting kena senyum. Cuba senyum. Kan manis tu. Okey, baiklah. Hari ini seronok tau sebab hari ini kita nak belajar tentang pendidikan khas bahasa Melayu. Bersama dengan siapa? Bersama dengan cikgu kita yang sangat ceria, sangat cantik. Nak tahu siapa? Jom kita lihat profil cikgu kita. Bersama dengan kita hari ini iaitu Cikgu Zainab Abu Bakar. Assalamualaikum Cikgu. Ya, Waalaikumsalam Hakim. Cikgu apa khabar? Alhamdulillah khabar baik sangat. Cantik kan Cikgu kita? Saya dah kata dah Cikgu kita ceria dan senyum memanjang. Begitulah kita kena senyum selalu. Okey, bersama dengan kita juga jurubahasa iaitu Cikgu Nur Ilda binti Kamaruzaman dari Sekolah Kebangsaan Pendidikan Khas Selangor. Terima kasih kepada Cikgu Ilda yang sudi bersama dengan kita hari ini. Okey cikgu, untuk segmen ini kita nak belajar tentang apa cikgu? Okey, tadi Hakim macam tulis pegang pensel. Betul, pun cikgu. Macam tu. Hari ni kita nak belajar menulis. Menulis huruf dengan cara yang betul. Oh, kira tadi saya tulis tu dengan cara yang salah lah cikgu. Ya. Kalau pegang macam tu maksudnya Hakim belum pegang pensel dengan betul. Oh, patutlah tidak selesa ketika saya pegang tadi. Okey cikgu, silakan. Okey, hari ni adik-adik, mana murid-murid semua, kita nak belajar menulis huruf vokal. Adik-adik kat rumah, murid-murid kat rumah dah boleh tulis? Tadi Abang Hakim nak tulis huruf A. Betul cikgu, tapi tak jadi sebab tak pandai. Okey, hari ni kita nak menulis huruf vokal. Huruf dengan betul. Okey cikgu. Jadi hari ini kita akan belajar tentang cara menulis yang betul. Betul ke cikgu? Ya, betul. Okey, jadi kita nak berehat seketika, boleh ke cikgu? Boleh. Okey, adik-adik, cikgu nak pesan murid-murid semua, kita nak buat aktiviti hari ini. Betul. Kalau dekat rumah boleh sediakan pensel, kertas. Lepas tu sebelum nak menulis, cikgu ada nak tunjuk guna pasir. Kalau dekat rumah boleh sediakan tepung. Tepung pun boleh. Guna tepung. Letaklah dalam dulang, nanti bersepah-sepah kan. Betul. Kita kena jaga kebersihan. Okey. Okey, jadi tanya dekat ibu atau ayah kita, adik nak tepung sebab adik nak belajar menulis dengan cikgu Zainab hari ini. Okey cikgu, kita nak berehat seketika boleh ke? Okey. Jangan ke mana-mana, teruskan bersama kami selepas ini. Tahukah murid-murid, bahan untuk membuat plastisin? 1 cawan tepung gandum, 1/3 cawan gula halus, 2 sudu besar cream of tartar, 1 sudu besar minyak masak, 1 cawan air.
Bilik TV KPM. Kembali bersua dalam slot prasekolah bersama dengan saya Lokman Hakim, juga Cikgu Zainab dan juru bahasa kita Cikgu Ilda. Okey, murid-murid sekalian, untuk segmen ini kita nak belajar tentang apa ya Cikgu Zainab? Okey, segmen kali ini Cikgu nak ajar Hakim macam mana nak menulis, kan? Sebelum menulis, kita kena tahu pra menulis dulu. Pra menulis ni kita tak guna kertas dan pensel lagi. Oh, tak guna? Tak guna lagi. Okey. Cikgu main pasir, Hakim. Cikgu. Cantik pula pasir cikgu tu. Yeay. Saya pun ada pasir. Okey, hari ni Hakim, kita nak tulis atas pasir. Okay. Hakim nak tulis apa? Baik, saya kalau boleh nak tulis huruf A lah cikgu. Okey, Hakim nak belajar tulis huruf A. Sebelum nak tulis huruf A, cikgu nak Hakim ikut cikgu. Boleh cikgu. Ikut dulu. Nanti cikgu nak suruh buat sendiri. Okey. Yeah. Dan murid-murid di rumah pun boleh ikutkan cikgu. Mula-mula kita nak tulis garis lurus. Boleh tak? Tapi guna jari je. Okey. Satu jari macam ni. Okey. Garis lurus daripada atas turun bawah. Okey, siapa yang paling lurus sekali? Okey. Okey. Alamak, bengkoklah pula sikit je. Ada bengkok sikit. Okey, tak apa. Yang penting Hakim dah tahu macam mana nak garis daripada atas turun bawah. Okey. Ye, buat lagi Hakim. Garis. Okey, kita boleh praktis. Best tak Hakim? Betul. Murid-murid di rumah mungkin boleh guna tepung kan cikgu? Ya. Yeah. Untuk buat garis. Okey, Hakim. Okey, kita dah pandai. Okey, lulus. Okey. Padam cikgu ya. Okey, kita tekan. Okey, sambil kita buat macam ni sebenarnya nak melatih apa? Motor halus. Murid-murid kat rumah tu. Motor halus. Dia dah kuat dah jari dia boleh tulis lepas ni. Okey, dah garis. Cikgu nak Hakim buat garisan melintang. Melintang daripada kiri ke kanan. Okey. Kiri ke kanan. Tarik. Okey. Lurus. Jadi tak cikgu? Hebat. Jadi Hakim. Terima kasih, nanti mesti cikgu. Hakim tulis cantik. Yeah. Okey. Hakim, kalau kita pergi pantai, cikgu, kita boleh tulis-tulis dekat pasir kat pantai. Betul lah cikgu. Tu melatih. Tu pra menulis tu. Kita boleh buat menulis-nulis kat pantai. Sebelum kita nak tulis dekat ni kan. Kita bagi anak-anak menulis dekat pasir. Okey. Sekarang padam lepas cikgu tu, Padam. Okey. Dah padam dah. Cikgu nak suruh Hakim buat bentuk bulan sabit. Bulan sabit. Bulan sabit. Okey. Okey, mana cikgu ya? Cuba Hakim. Okey, saya cuba cikgu ya. Okey, bulan sabit. Bulan sabit. Tarik bengkok sikit. Kemudian Hakim dah pandai. Okey, dah pandai. Betul ke cikgu? Betul. Bulan sabit. Kalau bulan puasa ada bulan sabit tak? Nampak tak bulan sabit? Kan kita nak puasa nanti mesti tengok bulan. Okey, dah bulan sabit. Okay. Cuba buat bulat. Bulat pula. Okey. Macam mana kita padam dulu. Okey, jom murid-murid ikut bulat, saya. Bulat. Okey, kita bulatkan. Bulat. Tarik. Kemudian kita cantumkan dekat atas. Okey. Lulus. Dah boleh menulis dah Hakim. Okey. Sekarang kita nak tulislah. Dah boleh tulis dekat atas pasir. Sekarang kita nak tulis pegang marker pen. Okey, jadi saya kena berpindah ke sana lah cikgu. Dekat situ Hakim nampak ada apa? Nampak ada tulisan putus-putus lah. Tulisan putus-putus. Jadi Hakim kena sambungkan garisan putus-putus itu. Boleh cikgu. Cikgu nak saya sambungkan yang mana dahulu? Okey, mula-mula kita nak sambung huruf A. Hakim nak buat huruf A kan? Betul cikgu. Macam mana nak tulis huruf A? Hakim cuba tengok mana A. Yang atas ni cikgu. Okey, yang tu A. Jadi Hakim kena, kalau nak buat huruf A, cuba tengok nombor satu tu kan. Dia kena buat bulan sabit. Bulan sabit dulu. Okey, cuba Hakim. Okey. Sambung. Baik cikgu, saya cuba ya.
Okey, kita tarik. Jadikan seperti bulan sabit. Okey, cikgu. Okey, lepas tu kita ada tiang pendek dekat sebelah lah. Dia. Ada tiang. Jadi kita tarik, cikgu. Ya. Okey. Kita tarik sampai ke bawah. Okey, Chun. Tadi kita tulis dekat pasir. Sekarang kita dapat tulis dekat papan putih. Papan putih. Okey, yeah. Next. Hakim nak tulis huruf apa pula? Saya rasa nak tulis huruf E lah, cikgu. E. Okey, nak tulis huruf E. Macam mana nak tulis huruf E? Kalau nak tulis huruf E, kena melintang dahulu. Melintang. Betul ke, cikgu? Okey, betul. Okey, saya buat dulu ya. Garis. Okey, kita tarik. Okey, cikgu. Lepas tu baru kita buat bulan sabit. Bulan sabit. Okey, kita tarik. Sampai jadi seperti bulan sabit. Okey, Hakim boleh sambung terus kan? Nanti kalau E macam tu dia terbuka. Dia terbangalah E tu. Betul lah, cikgu. Okey, saya dah sambungkan, cikgu. Okey, macam ya? Tu. Okey, next. Huruf. Okay. Huruf I, cikgu. I. I tadi Hakim dah garis kan? Betul. Hakim garis daripada atas ke bawah. Okey, kalau titik, cikgu? Titik, Hakim letaklah titik. I dia ada satu mata. Okey. Dah tiga huruf, cikgu. Senang tak? Senang, cikgu. Okey, nanti kalau tak ada garisan putus tu, Hakim boleh buat sendiri tau. Betul, cikgu. Ya, dah tulis. Okey, next. Huruf O. O. Okey. O ni kita bulatkan. Okey. Bulat, bulat, bulat. Dan kita sambungkan pada mula-mula kita tarik tadi. Yes. Senanglah, cikgu. Bila belajar dengan cikgu, saya rasa senang nak tulis lepas ini. Yes. Okey, macam tu. Murid-murid boleh buat kat rumah. Boleh buat kat rumah. Latih. Kalau tak boleh nak tulis lagi, guna pen. Guna pensel, mungkin pensel dia tak terang. Yeah. Kalau guna marker, dia terang, dia nampak. Betul, lebih kan, jelas. Seronok. Kalau guna marker, seronok nak tulis. Betul, cikgu. Yeah. Lagi, next. Okey, cikgu. Huruf. Saya nak sambung huruf U, cikgu. U. U nak buat apa dulu? Kita akan tarik. Tarik ke bawah. Kemudian naik atas. Lepas tu, turun bawah. Kemudian, okey, kita tarik ke bawah. Huruf apa tu, Hakim? Huruf U, cikgu. U. Okey. Hakim, nanti kita sambung lagi. Boleh, huruf cikgu? Huruf lain pula. Boleh, banyak cikgu? Lagi Hakim nak kena tulis. Tak sabar rasanya. Okey, cikgu. Jadi ini cara yang betul untuk kita menulis dengan cara yang betul. Okey, cikgu. Kita nak berehat seketika. Boleh ke, cikgu? Boleh. Jangan ke mana-mana. Teruskan bersama dengan saya dan cikgu Zainab, cikgu Ilda dalam slot prasekolah. Tahukah murid-murid, cara-cara untuk membuat plastisin adalah masukkan semua bahan basah dan kering di dalam satu bekas dan gaul. Panaskan periuk dan masukkan kedua-dua bahan yang digaul tadi. Kacau rata sehingga bahan sebati dengan api yang perlahan sehingga dough tidak lagi berketul dan melekat pada periuk dan senduk. Sejukkan dough sebelum digunakan. Didik TV KPM. Hai, jumpa lagi dalam slot prasekolah bersama dengan saya, Lokman Hakim dan juga Cikgu Zainab dan Cikgu Ilda. Okey, cikgu, untuk segmen ini kita nak belajar tentang apa pula? Okey, tadi Hakim dah tulis huruf vokal. Betul. Sekarang banyak lagi huruf tau, Hakim. Betul, cikgu. Huruf abjad kan? Betul. Okay. Sekarang cikgu nak Hakim. Okey, Hakim dah kenal huruf. Cikgu sebut, Hakim tulis. Boleh, cikgu. Okey, tapi Hakim boleh sambung. Dah ada kan kat situ? Betul. Okey, cikgu nak Hakim tulis huruf B. Okey. Huruf B di atas huruf saya. Sekejap.
Saya sambungkan cikgu ya. Okay. Sambungkan. Kita tarik. Kemudian kita sambung pula yang bahagian bawah. Okey, bagus. Sebab apa? Cikgu sebut huruf, Hakim boleh tahu mana huruf dia. Okey, huruf F. F, okey. Huruf F. Okey, kita tarik sampai ke bawah dan buat garisan melintang. Yes. Betul ke cikgu? Betul. Itu huruf F. F. Okey, next. Huruf H. H, okey. Hakim. Hakim. Huruf saya lah. Ya. Okay. Pandailah Hakim. Kita tarik sampai ke bawah dan kemudian kita buat. Okey, cikgu. Hakim tahu huruf H, Hakim. Betul. Okey, tadi kita buat huruf B. Kalau huruf D? Huruf D pula. D. Okey. D. Sebelah huruf B. Okey, kita buat. Okey, boleh. Buat bulan sabit. Bulan sabit dan kemudian garisan tinggi. Tadi tiang pendek. Okey, Hakim. Hakim tahu tak yang cikgu suruh Hakim tulis tu adalah huruf tinggi. Huruf tinggi, dia ada tiang tinggi. Patutlah dia ada tiang menurun ke bawah. Tinggi. Betul. Okey. Huruf K. Huruf K, okey. Kalau huruf K, ada tiang tinggi. Okey, kita buat tiang. Dan kemudian ada kaki satu, dua. Okey, good. Kalau nak tulis huruf daripada atas turun bawah. Kalau daripada bawah ke atas dia macam lambatlah Hakim. Betul, nanti cikgu. Bila kita nak tulis karangan kan, dia macam mengambil masa. Kita tulis huruf yang betul. Okey, next. Huruf T. Okey, terus tulis. Baik. Kita tarik ke bawah. Daripada atas ke bawah. Okay, atas ke bawah dan kemudian dan buat garisan. Garisan melintang. Good. Okey, kita dah selesai tulis huruf panjang. Next. Tulis huruf pendek pula. Huruf pendek pun ada cikgu ya. Huruf pendek. Okey. Seperti huruf C. Okey, C ala C senang je. Iaitu kita buat bulan sabit. Okey, Hakim tulis huruf M. Okey. M kita M buat untuk tiang. Apa, Hakim? M untuk makan. Yes. Suka, mesti Hakim suka makan kan? Betul, cikgu. Okey, next huruf N. N. Okey. Kita buat tiang dari atas ke bawah supaya lebih senang. Yes. Okey. Next, Hakim tulis huruf apa tu sebelah N? R, cikgu. R. Okey. Yes. Kita buat tiang juga. Okey. Dan seterusnya huruf pendek huruf S. Okey, good. Senang kan Hakim? Betul, bila cikgu nak sambung garis putus-putus. Kalau tak ada garis putus-putus tu, boleh tak tulis? Susahlah cikgu. Saya rasa lepas ni saya nak tulis banyak-banyak sebab dah senang. Yes, bagus. Okey Hakim, yang kat bawah tu adalah huruf ada ekor. Dan yang kat bawah sekali, huruf apa? Ada huruf V cikgu. V, W, X, Z tu adalah huruf pendek. Okey. Okey. Next, cikgu nak teka pula ke Hakim? Boleh cikgu? Hakim boleh ke kalau cikgu teka-teki? Boleh cikgu. Bila saya dah belajar dengan cikgu, saya rasa saya yakin saya boleh jawab. Yes. Okey, cikgu teka-teki. Ayuh kenal huruf ini, bulan sabit tiang pendek. Ayuh kenal huruf ini, bulan sabit tiang pendek. Bulan sabit tiang pendek. Betul. Huruf A, cikgu. Betul. Okey, jom ikut cikgu. Ayuh kenal huruf A. Ngangakan mulut. Huruf. Cuba ngangakan mulut. Yes, huruf A bunyi dia. Betul. Jadi murid-murid rumah pun boleh cuba kan? Kalau huruf A bunyi dia, kalau huruf A tulis dia macam tu. Tiang bulan sabit. Tiang pendek. Mudahlah cikgu. Senang je. Next. Okey cikgu, soalan seterusnya. Boleh. Seterusnya cikgu?
Ayuh kenal huruf ini, tiang pendek mata satu. Tiang pendek Ayuh mata satu. Ayuh kenal huruf ini, tiang pendek mata satu. Betul ke cikgu? Betul. Ayuh kenal huruf I, senyum manis-manis. Cuba senyum, cuba senyum. Ah, itulah huruf I. Bunyi dia. Kalau senyum, bila kita sebut I, automatik akan senyum kan? Betul cikgu. Okey cikgu. Next. Lagi cikgu. Soalan seterusnya. Ayuh kenal huruf ini, tolak tepi bulan sabit. Ayuh kenal huruf ini, tolak tepi bulan sabit. Tolak tepi bulan sabit. Apa ya? Okey, dia garis melintang dulu. Okey, melintang dulu. Lepas tu bulan sabit. Bulan sabit. Okey. Jadi huruf apa tu? Huruf I, cikgu. Betul. Ayuh kenal huruf I, rasa geli I. Lah betul lah. Bila kita rasa geli I. Kan bunyi dia betul. I. Okey. Nak lagi ke soalan? Nak, cikgu. Saya rasa seronoklah bila dah pandai ni. Ni yang terakhir, cikgu. Ya, yang terakhir. Okey, next. Kalau tak boleh jawab, cikgu jangan denda saya. Saya yakin boleh jawab. Okey, bagus. Yakin tu tinggi kan? Ayuh kenal huruf ini, bulat-bulat sampai habis. Bulat-bulat sampai habis. Ayuh kenal huruf ini, bulat-bulat sampai habis. Okey. Bulat-bulat sampai habis. Betul ke cikgu? Yes. Ayuh kenal huruf O. Bulatkan mulut O. Comellah murid-murid kita buat di rumah. Buat sekali lagi. Kan comel tu. Okey cikgu, kita sudah berada di penghujung slot prasekolah. Boleh tak cikgu bagi rumusan kepada kami tentang pembelajaran hari ini? Silakan cikgu. Okey. Daripada mula, Hakim tak pandai pegang. Betul cikgu. Pegang pun salah. Jadi hari ini Hakim dah boleh tulis huruf vokal dengan betul. Jadi, apa perasaan Hakim boleh tulis? Saya rasa seronok dan saya tak sabar nak menulis lagi. Yes. Jadi, lepas ni bila belajar huruf dan membaca, Hakim dah boleh tulis apa yang Hakim baca. Betul, cikgu. Huruf yang Hakim sebut. Senang. Okey, cikgu. Baik, cikgu. Saya rasa seronok hari ini dan saya nak mengucapkan terima kasih kepada cikgu Zainab dan cikgu Ilda dan juga kepada murid-murid yang menonton dari rumah. Jadi, jumpa lagi pada sesi yang akan datang. Bye-bye. Cuba tulis saya baca buku. Tak tahu. Macam mana nak tulis? Takkan itu pun tak pandai. Kan dah pandai baca. Saya baca buku. Senang je pun. Sini. Saya. S-A bunyi dia. Sa. Y-A bunyi apa? Ya. Okey, cuba sebut. Saya. Okey, ini pula? Bunyi apa? Baca buku. Jom kita tulis. Saya baca buku. Senang ke? Senang tak?